Hai, nama saya Cikgu Nizal. Hai, saya Cikgu Ipan. Hai, saya Cikgu Iman. Hai, saya Cikgu Farah. Hari ini, jom kita sama-sama menyanyikan lagu Akronim. Mari belajar akronim, kata ringkas mudah faham. Gabung suku kata jadi perkataan yang baharu nanti. Akronim ada makna, digunakan di mana-mana. Mudah sebut dan ditulis, menjadikan bahasa praktis. Tadi kat tempat belajar, kanak-kanak jadi pintar. Taman didikan kanak-kanak, nama panjang jadi mudah. Mara bantu rakyat maju, pendidikan jadi padu. Majlis amanah rakyat nama, akronim yang kita guna. Mari